Assalamualaikum, selamat pagi. Saya ada satu pengalaman testimoni minum air hydromi. Minggu lepas semasa stoki pasang mesin air hydromi, saya ambil satu botol bawa balik ke rumah. Tiba-tiba apabila saya datang sampai di pintu pagar, jiran sekampung datang, dia bagi tahu dia satu pagi sudah hari ini sangat gatal tekak, sangat batuk dan geli, tak boleh bercakap, macam sangat tak selesa disebabkan awal pagi tu dia ada makan jeruk daripada Thailand, jeruk buah mempelam. Jadi dia makan satu biji je, terus dia punya tekak, terus batuk, gatal dan rasa geli-geli, macam sangat tak selesa. Lepas tu macam jadi sepagi tu dia rasa tak selesa. Lepas tu kebetulan jumpa dengan saya cakap, Kak bermenasib baik sebab saya ada bawa air hidrogen. Rezeki Kak lah minum satu gelas, dan saya pun bagi minum satu gelas, sembang-sembang. Lepas tu dia kata, wah, cikgu bagi air apa ni, sangat ajaib, dah hilang batuk. Jadi batuk dia sampai petang dah tak batuk lagi. Tadi sedangkan satu pagi, beberapa jam pagi tu dia tak berhenti batuk. Itulah satu testimoni berkaitan dengan air hidrogen, cukup luar biasa.